Datuk Seri Dr. Adham ketika mengulas mengenai pelan imunisasi kebangsaan memaklumkan ia dijangka bermula seawal bulan depan melibatkan suntikan 1 juta dos vaksin COVID-19 keluaran Pfizer BioNTech kepada rakyat Malaysia. Buat permulaan, petugas barisan hadapan serta pesakit kronik seperti kencing manis dan masalah buah pinggang akan terlebih dahulu menerima vaksin berkenaan. Ia kemudian diikuti fasa seterusnya sebanyak 6.2 juta vaksin pada April dan Mei. Kerajaan akan memberi vaksin secara percuma kepada semua rakyat untuk sasaran 80% penduduk atau bersamaan 26 juta individu. Dengan kaedah life and livelihood ini, iaitu mengimbangi ekonomi dengan kesihatan, kita menjangkakan melandaikan lengkuk itu memakan masa yang lebih lama tetapi berkesan untuk kita terus memutuskan rantaian COVID-19. Dan dengan adanya program pelalian ataupun imunisasi kebangsaan untuk COVID-19, kita menjangkakan selepas itu kita boleh menurunkan kes dengan baik. Malaysia dijangka menerima penambahan vaksin pada April dan Mei depan.